60 inspirasi nama bayi perempuan unik dan jarang digunakan. Abida Khairiyah. Atira Ardilah. Arumi Nasha Razeta. Afifah Hilya Nafisa. Adawiyatul Maria. Atika Fitria Sabita. Bahia Atika Faiha. Balkis Kanza Alia. Badiah Burairah. Bashira Shadza Nashira. Butsainah Faikah. Khaira Rahmah Jamila. Khaira Ainin Kulaibah. Dok Amatul Faida. Daimah Rashiyah. Dariyah Askanah. Dayah Barirah. Davina Nurlatifah. Davina Zaila Hamidah. Dalia Karimatun Nisa. Fadillah Huria. Fadillah Nailah. Faiza Taskia Safia. Fahrun Nisa. Farida Kaisah. Farida Fahriyah. Fitri Rafifah. Ghadah Ramhimah. Ghaliyatul Hayah. Gina Ulia Sharifah. Ghaziyah Fatia. Gamila Naura Zaida. Gharizah Jalilah. Gusun Fawaida. Hazikah Khairun Nisa. Hafsa Kamilatun Nisa. Haida Zahratu Salamah. Hanin Raihana Syahira. Haibah Ma'rifatun Nisa. Hanin Hanania. Ifah Askanah. Inas Haura. Ilmi Suhaimah. Jannah Saukiyah. Jaida Samrotul Fuada. Jalila Dianatuha. Khaulah Syakirah. Kayesa Asma. Kamilah Adillah.
Cecilia Elkia, Labika Kapsha Abidah, Mahren Safana Almahra, Mazaya Hikmah Nafisa, Nabila Sania Akbari, Nada Farah Maulida, Khafia Nurul Jannah, Khamira Nur Shifa, Rana Akila Humaira, Rasahana Safwa Rugayah, Shanum Bia Shakira.